Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Vida Sudin dalam Selisa. Bagi kategori Selisa Top Post. Okey, hari ini saya rasa berpuas sangat sebab hari ini saya dapat menerama seorang selebriti yang terkenal di tanah air, iaitu Syed Yusuf Wafa atau lebih dikenali sebagai Wafa. Baiklah Wafa, boleh ceritakan sedikit siapa ya Wafa yang sebenarnya? Saya sebenarnya bermula sebagai guru muzik. Sebenarnya semasa kecil lagi saya sudah minat seni. Sebab itu saya belajar art and music. Dan bila saya habis belajar, saya mengajar muzik untuk kebanyakannya anak-anak VIP. Pengalaman yang paling menarik, saya pernah mengajar anak bekas Perdana Menteri kita Tun Mahathir, anak kepada tokoh politik antaranya Maulidi Yassin, Anwar Ibrahim. Dan ketika itu Anwar Ibrahim sebagai Timbalan Perdana Menteri dan saya merupakan guru muzik kepada anak-anak mereka. Dan dalam masa yang sama saya menjadi penulis wartawan untuk majalah. Ketika itu majalah Mangga begitu dikenali ramai. Dan majalah UNTV, majalah Hai. Disiapkan juga I berkarya dalam Utusan Malaysia di mana saya diberi kepercayaan oleh Kak Noraini Nordin untuk buat satu kolam bentuk karikatur untuk kartun mengenai artis tanah air kita. Dan kolam itu telah mendapat sambutan. Daripada situ saya di dalam majalah URTB, iaitu Luahan Hati, di mana artis itu sendiri menulis tentang peristiwa-peristiwa yang menjadi kontroversi ketika itu. Yeah. Dan saya juga merupakan pelukis untuk majalah URTB dan majalah Mangga. Dan saya juga diberi peluang untuk melukis artis-artis antarabangsa, Star Michael Jackson, Winnie Houston, Celine Dion dan beberapa juga tokoh-tokoh politik tanah air antaranya Perdana Menteri kita yang kita sayangi Dato' Sri Najib dan beberapa lagi tokoh politik yang saya diberi kepercayaan untuk melukis portrait mereka. Dan paling saya gembira dalam satu pengalaman yang indah bagi saya, saya dapat ditugaskan untuk melukis portret agung kita ketika itu Sultan Kedah dan menjadi satu ingatan sehingga kini merupakan apa bila tuanku begitu happy kan, besar hati melihat portret yang dilukis oleh saya. Itu pengalaman yang begitu indah bagi saya. Oh, hebatlah. Boleh tak aku rasa sebenarnya saya bukan sahaja berpeluang dapat melukis portret beliau. Saya juga merasa bangga dapat berjumpa ya secara in person ya, dapat berborak dengan beliau. Dan itu juga antara pengalaman yang paling indah dalam hidup saya sebab semasa kecil lagi saya sudah meminati Michael Jackson, iaitu satu ikon superstar yang begitu gah di seluruh dunia dengan lagu-lagu hit beliau yang begitu membuat semua peminat-peminat tergila-gila dengan lagu-lagu beliau. Dan saya rasa macam antara jutaan peminat beliau juga saya dapat berjumpa in person Michael Jackson kan. Dan saya rasa macam satu mimpi yang menjadi kenyataan. Telah berpuas sangat kan. Okey, sekarang ni saya cuma nak tahu macam mana yang saya tahu Wafa juga ada galeri Wafa sendiri ya. Dan macam mana galeri Wafa tu ditubuhkan? Sebenarnya Wafa Gallery ini adalah ilham daripada arwah bonda saya sendiri, iaitu Kamsiah binti Hassan. Bonda saya masa kecil dah dapat melihat bakat kecenderungan saya itu dalam bidang lukisan dan dia memang menggalakkan saya untuk berkarya dan bagi saya macam
Hadiah-hadiah pun selalu bagi peralatan-peralatan melukis yang bersesuaian, kan? Macam kita belajar kat sekolah, a lot basic saja yang cikgu tunjuk kat kita. Any colour pun kita boleh guna untuk berkarya di sekolah. Tetapi my mum ni dia macam bagi saya buku, dia akan cari apa colour yang sesuai, apa kertas yang sesuai, peralatan yang perlu ada sebagai seorang pelukis. Sebab daripada kecil dia nampak kecenderungan saya minat dalam bidang seni lukis. Dan sebab itulah dia menghantar saya belajar dalam bidang music and art. Dan saya rasa macam syukur saya punya seorang ibu yang memahami apa kehendak anaknya. Dan bila saya dah dewasa, saya jadi seorang pelukis. Dia tak nak saya macam jadi pelukis di tepi jalan. Bukan maksud memandang rendah pelukis di tepi jalan. Maksudnya dia nak something yang anak dia, seorang pelukis yang ada sendiri koleksi, ada sendiri galeri. Dan daripada situlah dia berikan saya sebuah galeri yang terletak di Pandan Jaya. Dan daripada itulah minat saya, cinta saya pada bidang lukisan begitu menjadikan saya lagi apa yakin, lagi apa orang kata, nampak lagi profesional mana saya ada galeri saya sendiri, kan. Dan saya semangat lah sebab all the karya saya letak di dalam galeri yang deep hadiah oleh bonda saya sendiri. Galeri Wafa terletak di Pandan Jaya. Okay. Okay, selain daripada lukisan di galeri Wafa tu, apa lagi yang ada dekat sebenarnya? Daripada kecil lagi, saya telah didedahkan dengan barang-barang antik. Di mana rumah saya pun banyak barang-barang antik, kan? Daripada situlah minat saya itu sehingga saya dewasa. Dan kebetulan pula dalam family, oleh saya dia minat barang antik. Kat situ bertuahnya saya. Sebab untuk mewarisi barang-barang antik daripada pusaka, daripada keturunan, kena betul-betul minat. Dan kalau tak minat pun, macam tak ada nilai bagi mereka, kan. Bagi saya, macam saya didedahkan daripada kecil dengan barang-barang tersebut. Dan bila saya dewasa, saya selalu berantau. Daripada situ saya lihat begitu gahnya barang-barang lama ni di luar negara ke, di dalam negara ke, di pamer, di muzium ke atas sebagainya. Daripada situ saya nampak mana value barang-barang ni ada harga. Kebetulan dah saya ada benda tu, apa salah saya jaga dan saya kumpul lagi yang mana yang saya tak ada. Dan kalau anda nak tahu, rumah Wafa ni sebenarnya daripada tingkat bawah sampai tingkat atas dipenuhi dengan barang-barang antik daripada segenap sekolah. Okey, sekarang ni saya nak tahu dalam